Mahkamah Persekutuan membatalkan rayuan National Feedlot Corporation dan pengerusinya Muhammad Saleh Ismail terhadap penolakan saman fitnah mereka terhadap bekas ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli berhubung dakwaan penyalahgunaan dana kerajaan. Hakim Besar Melaya Azhar Muhammad berkata, Rafizi yang juga naib Presiden PKR berjaya membangkitkan pembelaan komen berpatutan untuk mengalahkan saman itu. Panel hakim yang bersidang turut dianggotai Zaliha Yusof dan Sabariah Muhammad Yusof. Saleh memfailkan saman fitnah terhadap Rafizi pada 2013 selepas beliau mendakwa Saleh dan NF Corp menggunakan pinjaman kerajaan RM71 juta ringgit sebagai cagaran untuk membeli hartanah di KL Eco City. Pada 2016, Mahkamah Tinggi memerintahkan Rafizi membayar ganti rugi RM150,000. Bagaimanapun, Mahkamah Rayuan membenarkan rayuan Rafizi dan mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi. Ia mengarahkan wang RM150,000 yang telah dibayar kepada Saleh dikembalikan dan menganugerahkan kos RM110,000 kepada Rafizi.